Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni kita nak mencuba sebuah Realme 6i. Ada yang bagi tahu belagian belakang dia nampak macam timun, nampak macam temikai, nampak macam luggage bag, macam-macam lah. Tapi dalam video kali ni kita nak test gaming. Jadi macam mana prestasi gaming dekat Realme 6i? Ha, dekat sini kita ada game Honkai Impact, Outspot 9, Call of Duty, PES 2020, Mobile Legends dan juga PUBG. Dan kita akan test semuanya dalam video kali ni. So benda first yang saya akan buat kat sini ialah saya akan pergi ke Game Space. Okay, dekat sini. Dan saya akan onkan Game Assistant dan juga Manage Game. Saya akan letakkan semua game dekat sini. Jadi sebelum kita mula, saya akan clearkan RAM terlebih dahulu. Dan kita akan mula dengan game Honkai Impact. Jadi sekarang kita berada dalam game Honkai Impact. Okey, nak tengok grafik dulu. Okey, kita akan tengok grafik yang saya guna. Okey, saya rasa saya dah guna grafik paling tinggi ni. Kena tengok memang smooth. Okey, grafik nombor 4 dan semuanya on. Okey, semuanya on. Battery saver kita off. Okey, dan apa yang anda boleh tengok kat sini ialah sangat-sangat smooth. Apa yang saya boleh katakan ialah grafik dia memang padu. Memang terbaik untuk Hilo G80. Dia okey sikit lah berbanding dengan Realme C3 tu. Cuma kalau tengok performance dia, jauh beza sangat tak ada lah. Cuma grafik dia lebih smooth tu mungkin ada. So kalau anda peminat Honkai Impact dan mencari sebuah telefon nak main game macam tu dan harga tak terlalu mahal, saya rasa Realme 6i ni okey. So kita dah habis satu game. Jom kita tengok suhu dia. Okey, first kali kat bahagian depan lah kan. Okey, kat bahagian depan kita ada suhu 42. Okey, 42, 43. Okey, macam tu. So kat bahagian belakang kita pusing pula. Bahagian belakang nampak macam tembikai ataupun timur ni. Okey, bahagian belakang dia sekitar 43 ke 44. Ya, 43 sampai 44. So bagi saya suhu macam ni agak panas, tapi diberikan grafik yang padu, grafik yang smooth, dan saya rasa tak ada masalah kan. So tak apa, kita akan teruskan multitasking kat bahagian belakang. Kita nak bagi phone ni stress dan kita akan main pula Outspot 9. So restart dah habis dan kita tengok grafik yang saya dah tukar. Okey, game setting, sound display, okey, high quality. Jadi jom kita start main. Alright. Jadi sekarang kita sedang bermain Outspot 9. Okey, first kali apa yang saya nampak kat sini ialah okey, dia ada sedikit lagging. Okey, tak sure kenapa, tapi overall bagi saya okey lah macam ni. Mungkin anda akan kelihatan sedikit frame drop, tapi bagi saya kalau macam ni tak ada masalah nak main Outspot 9. Dia masih lagi dalam kategori smooth. Cuma kalau anda nak lebih smooth, saya cadangkan anda guna grafik default sahajalah. Mantap tak mantap? Okey, kita dah habiskan satu game dan kita tengok dia punya suhu. Alright, so suhu kat bahagian depan ialah sekitar 42 ke 41. Okey, main Outspot 9 dia tak terlalu panas. Okey, kat bahagian belakang pula. So kat bahagian belakang kita tengok dalam sekitar 43.8 ke 42.5 macam tu lah. Tapi kalau anda pegang kat bahagian belakang ni memang dah ada rasa panas lah. Kemungkinan lah sebab ni ialah belakang dia plastik kan. So dia plastik yang tak tebal, jadi anda akan rasa cepat panas. So sekarang kita akan ubah game. Kita akan main game lain pula. Okay, tengok game apa kita tak cuba lagi kat sini. Call of Duty Mobile. Jom. Jadi sekarang kita berada dalam Call of Duty Mobile. Alright. So kita tengok dari segi grafik kat sini, apa grafik dia ada kan. Ada low setting sahaja. Okey, low setting sahaja dan juga frame rate dia ialah medium. Alamak, sedihnya. So dah tahu dah grafik dia memang smooth. So kita main je lah multiplayer satu game kan. Sebab kita nak tengok dia punya suhu je sekarang ni. Sebab tahu dah grafik yang rendah kan memang tak best lah. Suatu yang agak menghampakan lah bagi saya. Aduh, Realme 6i kenapa buat macam ni. So kita dah berada dalam game Call of Duty Mobile. So kalau nak tengok grafik yang memang ada low sahaja kat sini, saya tunjuk sekali lagi. Okay, so grafik low, okey, dan juga frame rate dia ialah medium. Dead of fear kita on. Itu je lah sedihnya. So kalau lah dia punya grafik dia low tapi suhu dia panas, memang tak best. Tapi kalau grafik dia low, suhu dia low, saya rasa itu yang terbaik lah. Tapi setakat ni saya main grafik low, tak adalah frame drop orang kata kan. Boleh lah nak dapat key tu, boleh lah. So kalau anda peminat COD Mobile tapi anda macam tak kisah pasal grafik, saya rasa okey nak beli Realme 6i ni. So kita dah habis habis main COD Mobile. Tengok last kill saya tu. Tapi itulah malangnya kalah. Tak berguna jugalah kan. Teamwork tu penting nak main game. So sekarang kita nak test dia punya suhu. Alright, so kat bahagian depan kita dapat suhu 41.8. So sekitar 41.8, 42.1. Okay, okay, sebab dia punya grafik setting dia tak terlalu tinggi dan suhu dia pun sepatutnya tak terlalu panas lah. Dekat bahagian belakang pula suhu dia dah sekitar, kenapa 43?
Okey, memang 43 pun. 43.4, 42 macam tu lah. So bagi saya suhu dia macam berlegar-legar macam tu juga. Chipset dia macam tu juga suhu dia. Tapi untuk dia punya screen tak berapa panas. Eh, pelik kan? So tak apa, pelik tak pelik, tak apa. Kita akan cuba game lain pula kat sini, iaitu kita nak cuba game apa ni? Dia agak slow ya. Kita nak tukar game pun. Okey. PES 2020. So, sekarang kita dekat home screen PES 2020. Alright. First kali kita tengok video setting. Kita nak guna yang paling tinggi yang boleh guna dekat sini, iaitu high frame rate ialah 60 frame per second. Jadi sekarang kita berada dalam game PES 2020. Alright. Jom kita start game ni. Okay. Kita nak tengok dia ada frame drop ke tak. Jawapan ni ialah kita nampak sedikit frame drop. Okay. Dia tak adalah terlalu smooth dekat sini. Tapi overall nak main tu, saya harapkan tiba-tiba smooth pula dah. Kita dah kutuk-kutuk dia, dia tiba-tiba smooth. So kita dah nak habis masa dah dekat sini. Okay, tak apa. Mana tahu kita boleh dapat last shot kan. Oh yeah, slow. Eh, goal lah. Noob sangat lah orang ni. So tak apa, apa yang saya boleh cakap, kalau nak main PES 2020 ni, pastikan grafik dia medium lah. Okay, jangan guna tinggi. Kalau tinggi anda akan nampak macam frame drop. Dia boleh main, cuma tak berapa smooth, tak berapa nak layan sangat. Okay, so kita tengok dari segi dia punya suhu. Okay, suhu kat depan lah 42. Okay, macam tadi juga tak lari ya suhu dia. So kat bagian belakang lah, suhu dia ialah sekitar 42 juga. Tak berapa panas. Oh, 44, 43 ke 44 darjah Celsius. Okay, okey lah tu. So dia punya suhu tu maintain daripada tadi, daripada 42 sampai 44, 42, 44. Okey, sekarang kita nak test game yang popular kat sini. Okey, game tersebut ialah Mobile Legend. Jadi kita akan tengok dulu grafik yang ada kat sini. Okey, grafik yang ada kat sini, ultra kita tak boleh on, tapi HD mode kita boleh on, HFR mode kita boleh on. Okey, grafik yang paling tinggi lah high. Oh, mantap, Redmi 6i. Jom kita main klasik satu game. Welcome to Mobile Legend, dan saya berada dalam game klasik. Okey, apa yang anda boleh tengok ialah grafik dia smooth. Oh, memang best main Mobile Legend kat sini. Oh, terbaik lah bos. So saya tunjukkan sekali lagi grafik yang saya gunakan. Okey, semuanya on, dan juga grafik dia high, ultra tak boleh on. Okey, so tak apa, ini akaun kecil-kecilan ya, so kalah pun tak apalah. So saya akan habiskan satu game ni dan kita tengok suhu dia macam mana. So kita tengoklah, time ramai-ramai ni grafik dia okey dah. Takut dia punya grafik semput lah kan, time ramai-ramai. Okey, so okey, tak ada masalah. Ramai-ramai macam ni masih lagi smooth, tak ada macam frame drop tak berapa lah nak nampak lagi. So nice, grafik yang paling terbaik kat sini. So saya akan habiskan satu game dan kita tengok suhu dia macam mana. So victory. Alright, kita dah menang. Alah, biasalah, ekon biasa kan, mesti menang kan. Kalau ekon betul, memang tak ada lah nak menang. So kita tengok suhu dekat bahagian screen. So suhu kat bahagian depan kita ada sekitar 43.6 macam tu. Ui, pelik ni, main Mobile Legend pula panas, main PES 2020 tak panas pula. Okey, kat bahagian belakang kita ada suhu sekitar 44 ke 45 darjah. Akhirnya kita ada peningkatan dari segi suhu dekat Realme 6i ni. Itulah, tapi main game Mobile Legend ni dia punya suhu naik tiba-tiba. Okey, so last kali kita nak main PUBG Mobile. Alright, jom kita start. So sekarang kita berada dalam game PUBG Mobile. Grafik kita nak tengok dulu. Okey, grafik kita ada HDR boleh guna ke? HDR tak boleh guna. So grafik paling tinggi dia ialah HD dengan frame rate high. Kalau anda guna smooth, anda boleh guna ultra. Alright, so kita akan cuba satu game kat sini. Tak ada dah main game Erangel ke apa, kita main Evo Ground je. Okey, jadi sekarang kita berada dalam game PUBG Mobile. Okey, kalau jalan-jalan ni, alamak, nampak ada frame drop lah bro. Frame dia tak terlalu tinggi lah kat sini. So mungkin tak berapa puas hati lah main game kat sini untuk PUBG Mobile. So anda boleh tengok sendirilah, memang tak smooth dekat sini. Tapi boleh dah kita dapat chicken? Itu lain cerita lah tu. Jadi anda boleh tengok grafik paling tinggi memang KO dekat sini. Okay, so nak dapat chicken pun susah cerita dia. Okay, dapat 1K juga, padahal tembak merapu tu. Okay, kita nak test apa kat sini? Kita nak test gyroscope. Okay, so gyro always on. So jom. Macam mana nak tengok? Saya nampak macam ada sedikit lag untuk dia punya gyro. Okey, nampak smooth pula dah. Tadi macam lag, ni smooth pula. Mana satu ni? Kat sini tak ada orang. Kita test tengok eh. Memang akan ada sedikit lagging lah untuk dia punya. Alamak, ni memang terus lag ni cerita dia. Jap.
Aduh, grafik tinggi tak boleh lah boy kat sini. Ni kalau nak guna GFX tu memang jawapan dia arwah phone ni. Jadi kita dah nak habis, aduh penat lah, asyik kalah lah pula kan. So takpelah, nak buat macam mana, kalah ataupun menang ada permainan. So kita tengok suhu dia macam mana dekat bahagian depan. Okay, 42 ke 43 darjah Celsius. Okay, kat bahagian belakang tengok. Okay, so dekat bahagian belakang kita ada suhu sekitar 44 ke 43.7. Okay, kalau tengok kat sini, game yang paling panas ialah Mobile Legends. Kenapa Mobile Legends? So kesimpulannya, untuk 6 game yang saya dah main ni, untuk Honkai Impact tak ada masalah. Untuk Aspart 9, kemungkinan anda perlu turunkan grafik kepada default. Untuk Call of Duty, dia punya grafik memang sangat-sangat menyedihkan, hanya low grafik sahaja. Untuk PES 2020, nampak gayanya macam anda kena turunkan sedikit dia punya grafik. Tapi kalau nak main tu boleh lah, tapi nampak frame rate tak best kan. So untuk Mobile Legends, yang ini memang tak ada masalah, memang cukup-cukup kau. Tapi suhu dia agak panas sikit lah berbandingan game lain. Untuk PUBG Mobile, okey, dekat sini apa yang saya cakap ialah grafik HD dia tak berapa smooth, so turunkan grafik dia sedikit. Dan untuk Gyro Phone ni, dia nampak macam ada lagging, jadi saya tak berapa recommend sangat lah nak guna Gyro. Jadi apa pendapat anda tentang Realme 6i? Okey ke tak nak main game kat Helio G80 ni? Kalau tengok suhu dia, tak adalah sampai mencecah 45 darjah Celsius ke atas, agak okey lah kan. Tapi kalau anda pegang kat bahagian belakang ni, memang anda akan rasa panas. Biasalah kan, orang kata kalau main game mesti panas. Saya tak tahulah macam mana. Jadi kalau anda diberi pilihan antara Realme C3 ataupun Realme 6i untuk gaming, yang mana anda rasa yang anda akan pilih? Nyatakan di bahagian komen kat bawah. Dan jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.